Baik semua, selamat menonton Cik Tam Oppo TV. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera, bertemu kita lagi di dalam channel YouTube Cik Tam Oboy TV. Dan pada petang ini, kru Cik Tam Oboy TV berada di Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara di Ipoh. Pada dua hari ini, diadakan Temasya Budaya at Negeri Perak, iaitu pada 20 Ogos dan juga 21 Ogos, Sabtu dan Ahad. Ada acara-acara yang begitu menarik disediakan di Kompleks Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negeri Perak. Kami ialah teenagers dari Mengelembu dan kami mewakili Nanhai Hui Guan untuk membuat pameran untuk adat-adat kaum China. Dan kami buat pameran tentang tarian singa dan untuk kaligrafi China dan pun hanfu yang saya pakai ini pun pameran tentang perkahwinan China. Itulah yang kami itu tentang pameran kita. Terima kasih. Okay, assalamualaikum. Okay, banyak labu sayung ni. Labu sayung, lagi apa benda yang ada di sini? Hiasan lah. Bekas rokok, lampu, hiasan, atas tu hiasan. Yang ni kalau nak buat souvenir kenduri, kahwin ke, boleh lah yang ni. Okey, kita berada sekarang ini di booth yang menjual seni pisau dan juga parang. Okey, boleh sikit temu ramah kak? Sebenarnya daripada mana? Saya daripada Tambun, Ipoh Perak. Kedainya ada di Tambun? Ya, dekat rumah saya juga, dekat kedai tu. Okey, selain daripada keris, daripada apa ni, parang dan juga pisau kan? Apa lagi yang dijual di sini? Saya jual tongkat, papareha, kotak-kotak ni. Lepas tu nak buat souvenir pun ada. Macam-macam lah ada ni, ada apa tu, lighter, berarti api. Okey, ini buat sendiri ke kak? Ya, ya, suami saya yang buat sendiri. Suami ya? Memang memiliki kemahiran untuk buat ni semualah. Ya, ya. Okey. Dia yang sejak buat. Bila terlibat dengan benda? Dah lebih pada 15 tahun lah. Oh, 15 tahun, lama dah lah. Lama. Okey ya, jadi kita tengoklah di sini. Ini apa dia? Ini tongkat. Tongkat dan ini dipanggil parang, parang ataupun golok. Yang ini mini pedang. Mini pedang. Okey, ini ada mini pedang. Tu rupa dia. Kalau kita tengok, ini tajam ni kak. Tajam. Okey, berharga lebih kurang RM480. Mini pedang daripada Tambun, Ipoh. Okey. SRB. SRB Craft. Ini dia. Berada di Kompleks Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negeri Perak petang ni dan juga esok bersempena dengan Temasya Budaya at Negeri Perak. Okey, terima kasih kak. Ya, sama-sama. Okey. Okey, kita ke booth yang seterusnya, iaitu menjual nama dia hasil rimba. Craft hasil rimba. Okey. Okey. Dan abang ni berada di Kampung Kolam Tanjung Rambutan. Saya asal dan okey, asal daripada Kuala Kangsar dan memang buat craft ini di rumah saja. Memang tak ada kedai.
Okey, kalau nak menghubungi abang ni nombor telefon macam mana? 012 777 9792. Abang Man, nama apa? Man. Man eh? Abang Man. Okey, terima kasih Abang Man. Okey, okey. Alright. Okey, inilah di antara maklumat-maklumat tentang pakaian, nama pakaian yang dipamerkan di JKKN Perak ini. Antaranya ialah baju kebaya Labuh Perak. Ya. Potongan baju ini dibuat labuh hingga ke paras lutut dan agak longgar pada badan si pemakai. Dan lengannya panjang. Baju ini dibuat sejengkal dari pergelangan tangan. Okey, seterusnya apa yang ada di Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negeri Perak ini adalah dipamerkan tentang pakaian. Nama pakaiannya ialah Puteri Perak. Puteri Perak. Pakaian Puteri Perak ini merupakan pakaian persalinan, persalinan seorang puteri yang menjadi tradisi Kesultanan Negeri Perak. Dan pakaian ini terdiri daripada bajunya, terdiri daripada seluar panjangnya dan ada kain sampingnya dan juga ada selendangnya. Dan pakaian ini sama seperti baju kurung cekak musang yang dipakai oleh kaum lelaki. Okey, kita tengok pameran pakaian yang lain pula. Okey, jom. Okey, seterusnya kalau kita tengok di sini ialah baju sewang. Baju sewang ni merupakan pakaian yang hanya digunakan semasa acara dan juga majlis-majlis perubatan. Dan ianya bukanlah pakaian harian bagi siapa eh? Untuk orang asal, orang asli lah. Dan ianya lebih kepada pakaian kerajaan ataupun majlis untuk menyambut ketibaan orang-orang besar. Ini dia. Baju sewang nama pakaian. Dan seterusnya kalau kita tengok di sini ialah baju kurung Perak. Inilah dia. Baju kurung Perak merupakan salah satu daripada pakaian tradisional untuk orang perempuan di negeri Perak ini. Dia seakan-akan baju kurung Kedah. Tetapi cuma kelainannya pada potongan lehernya, iaitu sejari yang tinggi berdiri. Itu dia. Pakaian seharian masyarakat Melayu juga, dan ianya banyak dilihat sering digayakan oleh wanita dan sesuai untuk dipakai dalam apa sahaja majlis ataupun acara. Okey, itu dia antara pakaiannya. Dan kita nak tengok satu lagi pakaian yang ada dipamerkan. Jom. Okey, seterusnya di Jabatan Kebudayaan Kesenian Negara Perak ini, JKKN Perak ini, ada juga dipamerkan rupa bagaimana pakaian Hanfu. Pakaian ini untuk siapa? Pakaian ini ialah merupakan pakaian tradisional perkahwinan yang dipakai oleh pengantin wanita bagi masyarakat Cina. Itulah rupanya Hanfu, ada sapu tangan warna kuning di sini. Dan kalau kita tengok pakaiannya pun juga kembang kainnya, dan sehingga di bahagian bawah pinggang sikit. Dan ada seperti kerawang-kerawang dan juga apa ni di atas kepalanya. Okey, ini pakaian tradisional untuk masyarakat Cina. Begitulah tadi persembahan YouTube Cik Tam Oboi TV. Kita berada di JKKN Negeri Perak, bersempena dengan Temasya Budaya Negeri Perak. Terima kasih kerana menonton YouTube Cik Tam Oboi TV.